أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِنَا وَاهْدِنَا إِلَى صِرَاطِكَ الْمُسْتَقِيمِ اللَّهُمَّ ذَكِّرْنَا مَا نَسِينَا وَعَلِّمْنَا مَا جَهِلْنَا وَارْزُقْنَا عُلُومًا يَنفَعُنَا رَبِّ زِدْنَا عِلْمًا نَّافِعًا wa fahman mustaqiman wa hidayatan lisawab Allahumma waffiqna li isabati sawab birahmatika ya arhamar rahimin. Dan gugur kafarah ini manakala kedatangnya gila. Situ tak mana? Dan gugur kafarah ini bila tu kata gugur manakala kedatangnya gila atau mati. Kedatangan itu bila pada harinya, yakni hari bagi itu poso. Bagaimana kita buat masalah? Faham boleh deh. Jadi kawan itu dia setubuh isteri di dalam bulan Ramadan ataupun kawan tuanya dia cerah pagi. Nah, cerah pagi tu baik sekitar dalam pukul 9, pukul 10, maka dia berlakulah persetubuhan isteri dia. Nah, sudah-sudah dia setubuh isteri dia, kita pergi pada surah yang pertama. Duk mai buah pukul 11, maka kedatangan gila di atas dia. Ini berjadi. Moga bakok turunnya dia ada. Agaklah ni, musim-musim panas bahasa, dia nak mari benda tu. Kena beringat tu. Nah, tambah-tambah duk keriak dengan lapar, gatik apa tu kak. Nah, jadi sudah-sudah subuh isteri dia nyanyi gila. Dia panggil turu wil junun. Kedatangnya gila. Ya benda ni, dia nak break pun tak boleh. Nah, dia berlaku gila atas dia. So,
Yang kedua pula, nah, lepas daripada dia setubuh isteri dia, duk tak lamanya mati orang sana. Nak tanya kata kafarah setubuh tu, kafarah yang mengenak puasa di dalam, yang mengenak puasa tu, kena tak tahriah tu? Oh, dia jawab kata, dan gugur kafarah ini. Haa, timbalan. Dan gugur kafarah ini, iaitulah kafarah hak yang diberi pilih mana-mana so daripada tiga tadi. Bukan we pilih, tak ada. Ha, kafarah mengikut tertib mana-mana so daripada tiga. Ha, bukan we pilih, tak ada. Mana? Wa emo merdeka ken seorang hamba. Kalau dia tak kuasa merdeka seorang hamba, ia kena puasa dua bulan berturut-turut. Ha tu. Kalau dia tak kuasa lagi untuk puasa dua bulan berturut-turut, maka dia kena we makan kepada 60 orang miskin. Gitu dah. Ha, we makan pada 60 orang fakir atau miskin, tiap-tiap seorang tu satu cukup. Kafarah tu tu, bila kita depok dengan dua bahasa saat ni, bila kita depok di atas dia terdengar salah satu daripada dua bahasa saat ni, maka kafarah tu tak wajib di atas dia kena bayar. Ha, tengok. Dek. Apa tu baik nak buat lolok tanya. Nak buat lolok tanya. Apa tu nanti jawab we kena eh. Ha, tak wajib kok mana moga tekah dia buat benda saat ni dia duk puasa. Ah tu nak tanya gitu je. Nampak lalu dah dia tanya tu. Tak wajib kok mana tekah dia berlaku setubuh tu. Takkah dia tu bersifat dengan siang? Takkah dia dia panggil so'im orang yang bersepakai dengan puasa? Agak atas dasar kata dia tu pergi mengenak puasa dengan muka tu, I kena. Ha. Nampak tu dah? Ha. Ya, tu dia duduk puasa. Muka berlaku setubuh hak wak masalah saat ni pukul 9. Dah. Apa tu? Ha, ia kedatangnya gilanya pukul 10. Tak apalah kita kata lepas daya setubuh tu punahlah posanya. Nah, dah hak balik tu tak ada nak kira hak balik lepas setubuh tu. Hak nak kiranya tak ke belum daripada dia setubuh, mula daripada naik fajar pagi tu, ia tu. Ia pagi mutalabbisan bisyam, bersepakailah ia dengan puasa. Agak bila dia pergi mengenak, bila dia pergi mengenak puasa tu dengan muka tu, nah, kalau kita nak turut denak atur dia agak, ha, kena. Kena. Apa dah tu? Tiba-tiba mari tu baik hukumnya, dan gugur kafarah ini, manakala kedatangnya gila atau mati pada harinya, hari bagi itu puasa. Tak kena bayar. Ha. Cuba cuba jawab wei. Ha, tu nak tanya. Tak ime. Lah ana. Eh? Oh, tu jawab tak ime terluah tu. Nak we speak dah tu sikit. Tak ime kata ha nak nak kena kan. Moga ya duk le bulan Ramadan lagi. Ya nak kena bayar, kena bayar. Ni kena bayar setelah habis bulan Ramadan. Lah esok ya nak puasa pula. Puasa untuk hak esok lah. Ha, satu jawab pun. Tak pedah tu. Nak ayat tak berani. Tak pedah. Eh, Sayyidina Ali kata, al-ilmu nuktatun wasa'ahul juhalu. Ilmu ni, kata Sayyidina Ali, asal pengatakan dia hanya nuktah. Nuktah ni sebuah titik halus tu. Tu panggil nuktah tu. Fah tu, wasa'ahul juhal, telah meluas akan dia oleh puak-puak tak erti. Puak tak erti tu duduk peluah. Ha? Bukan peluah masa tak erti dia tu, dah. Peluah dalam bentuk ke, hak yang tak erti, yang kita tanya orang pandang.
Lepas tu buah tanya orang panah. Dia mahu ni pun surah. Tu kalau kita pergi tanya orang yang tabakhur sungguh. Yang lahak sungguh dalam ilmu ni. Allahnya surah gitu hati kita tak sapa kaki. Ha tu kata Sayyidina Ali. Al-ilmu nuktatun wassa'ahul juhalu. Yalah dah. Ha, agak tak imej jawab sana dia kata. Ha. Jawab itu tapi apa kata luar dak hak. Nak sepek sikit. Kok mana nak jawab? Eh? Oh, tak ada masa dah dah. Hmm, pasal tak ada masa tu habis nak lagi bayar kafarah tak leh tu. Dak bukan nak tanya betul masa, betul ya kena benda. Ya kena apa mungkin dak kena puasa tu. Kalau kena dengan muka lain tak apa ni kena dengan muka tu. Ha. Tak leh kira dah. Ha, tak apalah kita tolong bagi penjelasan. Eh. Pasalnya ya gini weh. Jadi hak ia mengenak puasa tu betul. Nah. Hak ia gi kena puasa dia tu betul lah. Mo lepas pada ia kena puasa tu, puasa ia tak adil lah. Dah itu, punah dah lah. Bukan kata puasa kita boleh hubung supaya semaya dah. Semaya boleh. Nah. Kita mengenak hak sana. Lepas tu kita nak pergi mula-mula lepas dah tu. Tak apa. Cuma haram dah sebesar lah kalau semaya fardu. Jadi puasa ni tak boleh buat lagu tu. Nah. Dia ia ilak di dalam kitab ni hayah imam Syekh Ramli kata li anna sawma ibadatun mustaqillatun tu ia bercakap lagu tu ia kata pasalnya kerana bahawasanya puasa-puasa ni ibadat yang mustaqillah ha tu dia. Ibadat yang mustaqillah tu mana kan? Ibadat hak yang mustaqillah. Nah, yakni ibadat hak masing-masing weh. Ibadat hak suku-suku. Nah, patut so lagi bila dia ibadat hak suku-suku tu pula, so laginya dia kata, wa huwa la yatajazza'u. Dan ia puasa sana itu tidak menerima berjuzuk. Mana kena tak terima juzuk. Maknanya bila kita kata gini. Bila dia puasa, puasa mari sampai pukul 9. Nyegi punah sekak tu. Nah, lepas pada tu nak hubung tak leh dah. Sebab apa? Kerana puasa ni syarat dia. Syarat dianya ia kena mula daripada naik fajar tadi hingga sampai jatuh matahari petang hari. Tu syarat kena lagu tu. Kalau gi kurang pada tu ia panggil buka dia puasa syar'i dak. Ha tu dia. Nah, jadi puasa hak tiap-tiap hari tu ia panggil ibadat masing-masing. Apa dah tu? Ibadat masing-masing. Gak bila ibadat masing-masing, bila dia pergi kenak, bila pergi kenak, belum daripada cukup edah dia dah. Seolah kata dia tu bukan puasa dak. Ha, tu dia. Nah, lepas tu, bila dia kenak lagu tu, dalam keadaan dia tu bukan dia puasa dah lepas dah tu, ia panggil sudah ternafi ahliyah bagi puasa di atas dia pada ketika tu. Gak tak ada kena lah. Moga orang gila ke wajib ke puasa orang gila? Jawabnya tak. Orang hak mati, wajib ke atas dia puasa? Jawabnya tak lah. Ha tu pasal, tu pasal. Neh. Ha han mana kita patut ingatlah ni. Patut ingat. Jadi ulang klik sekali lagi. Seorang tu bila dia puasa, pas tu dia setubuh di dalam bulan puasa. Lepas daripada setubuh kedatangan di atas dia tu oleh gila ataupun mati.
Nah, maka kafarah tubuh tadi tak ada kena bayar di atas dia. Nampak tak ada? Ha, ni patut kita ui penjelasan sikit tadi. Kadang-kadang dalam kampung kita ada, bila orang mati kak, bila mak dia akan mati atau pepak dia akan mati, warasah tu pergi berjumpa dengan Tok Imeh. Jumpa lagu mana? Hei Tok Imeh, kita ni dah rasa sakut sikit ni. Sakut tu mana? Takut takut farasah di atas mak kita atau pak kita. Ada apa sini tu? Dia panggil hak dia beringat. Takut-takut ada di atas pok kita ni kafarah puasa kak kita nak buat lah. Nah, hasil tu dengan mengikut pengajian mutla'in kita pagi ni, ni boleh kita wayak untuk ui penjelasan dia. Kita tanya klik kafarah apa? Dia jawab kata kafarah ni lah, takut-takut dia berlaku setubuh di dalam bulan puasa kak. Nah, apa tu dia tak ada bayar lagi kafarah tak ni. Ha tu takut-takut sabik hok tu di atas zimmah dia tu. Ha, kita jawab kalau buku setubuh kena tengok lepas pada dia setubuh tu kalau kedatangan gila maka kafarah tak kena. Ha ni boleh kita bayar. Nah, ataupun lepas pada setubuhnya mati, matilah tu lah. Bukan tu mati, duduk 4-5 tahun mati, waktu tak kira. Nih? Ha, maka waktu pun tak kena bayar kafarah juga. Gugur kafarah. Nih? Ha. Dia mati, belum pun tak kira dalam makam. Dia sikit lah. Dia awal dia ya. Ia tubuh tu awal Ramadan, lepas tu ia mati, nurkak nak habis Ramadan. Ha, tengok deh. Ha, tengok kita faham di ibarat dia. Kedatangan gila atau pemati itu bila? Syarat anak gugur. Pada harinya, hari bagi itu puasa, hak yang dia kena dengan muka saat ini. Maknanya kalau dia mati esok, atau pemati lusa, atau pemati malam itu, ha, hak itu kena. Ha, itu. Ha, itu paham ibarat dia itu. Oh. Jadi hak kata tak kena bayar kafarah tu syarat lagu mana? Syaratnya kena kedatangan mana-mana so daripada dua sani hari tu. Hari tu. Hari tu lah. Ha, hari tu lah dia kata. Sebaliknya kalau gini. Nah. Ia kedatangan gila tu bukan hari tu. Malam, malam lepas dah tu. Ataupun mati dia tu bukan hari tu, malam hak lepas pada tu. Ha, hak tu kena. Hak tu kena. Ha, paham malam ibarat dia deh. Kata gugur kafarah ini, gugur tu manakala kedatangan gila ataupun mati. Ha, eh kedatangan tu bila hak gugur jadi syarat tu. Kedatangan hak yang menggugurkan kafarah tu pada harinya, yakni hari bagi itu puasa. Hak tu gugur. Mafhumnya kalau kedatangan mana-mana so pada dua saat ni tu, malam tu, malam hak lepas dia mengenak tu. Atau esok ke? Ah, hak tu sabitlah kafarah di atas zimmah dia. Gapo dia kena buatnya? Pertama kali kena itku rakabatin mukminah. Kena merdekakan seorang hamba. Kalau tak kuasa merdeka seorang hamba, fa alaihi syaum syahraini mutatabi'ain. Wajib di atas dia tu kena puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau tak puasa lagi untuk nak puasa 2 bulan berturut-turut, maka kena we makan kepada 90 orang pakai miskin tiap-tiap seorang tu secukup. Ha tu. Ha tu kena. Ha bi deh. Tiada musafir dan sakit. Tiada, yakni tiada gugur kafarah ini. Haa, buat kita. Tiada, yakni tiada gugur kafarah tersebut.
Musafir yani ulim safir, ulim safar lah dia panggil kecek atas jalan tasamuh ni. Hak tu tak terlucuk. Balam anda weh. Kita kata manakala dia setubuh sudah siap, patut dia tubik ke musafir. Nah. Tegak gak musafir-musafir ni berapa? Ia panggil satu rukhsah daripada syarak, satu kelonggaran daripada syarak yang wi kedai motu tu untuk buka puasa. Famankana maridun aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra. Nah. Siapa-siapa dia sakit ataupun dia ni dia atas musafir, yang ni duduk dalam keadaan musafir, fa'alaihi fa'iddatum min ayyamin ukhra, maka ia puasa di hari lain pula boleh. Artinya hari itu tu syarat bui kelonggaran dia untuk buka puasa. Dah. Tapi bersabit dengan dia kena puasa dengan muka tu tak gugur kafarah. Apa dah tu? Kita buat masalah gini lah. Kawan ni ni dah. Dia puasa. Puasa bos apa pukul 8 pagi. Kita buh itu. Nah. Bos apa pukul 8 pagi ya subuh isteri. Pukul 10 setelah lagi dia kedatangnya di atas dia tu sakit ataupun safar. Tak boleh lagi. Tapi hak tu tu boleh tak dia main hak tu tu? Nampak tu? Hak tu tak boleh lagi tu. Hak tu tak boleh lagi. Hak buat masalah saat ni dia duduk di sakit saja. Ada pun hak sapi dia kena buat gini. Tu. Hak sapinya dia semua apa ni hari ni ni hari Ramadan. Patu dia nak musafir. Deh, musafir ke mana tu? Musafir dua laki bini tu. Kita buat masalah gitu. Gak bila dia nak musafir, nak tanya kata musafir hak haruh buka puasa tu musafir hak mana? Tu imbe jawab kata musafir hak yang berlaku safar sebelum daripada naik fajar yang masuk waktu subuh. Sapi itu hak boleh buka puasa. Ada pun sapi hak tuai tubik gi pukul 8 pagi, hak tu nak buka tak leh. Dia duk keliru dua tu. Nampak deh? Baik, baik. Gak kawan ni dia nak sapi. Dia nak sapinya katalah lah ni pukul 5:09 masuk subuh. Nah, pukul 4:30 tadi dia tubik gi dah. Kita buat masalah gitu. Pukul 4 tadi tu dia tubik gi dah. Tubik gi dengan siapa? Tubik gi dua laki bini tu. Nah. Tu dia. Bila tubik gi dua laki bini tu, ia panggil musafir hak dia tubik tika tu dah. Ia panggil musafir hak yang diharuskan di atas dia tu buka puasa. Itu ia panggil rukhsatun minasyari'. Satu kelonggaran daripada syarak benar dia tu berbuka puasa. Ha, baik. Nampak tak dah? Lepas tu, kawan saat ni, duduk puasa. Puasa bawah lepas pada naik fajar tu kak, ia panggil dia tu seorang yang bersepakai dengan puasa. Kita buat masalah kita. Nyemari naik nafsu syahwah kok mana? Setubuh bini. Setubuh bini. Dalam keadaan tu, ia setubuh bini dia. Jaga molek. Hatunya wajib di atas si yes tubuh sana dua perkara. Nombor satu, ia kena apa tak? Kena qadha puasa. Nombor dua, wajib di atas dia kena bayar kafaratus siyam. Itu dia. Apa yang musafir itu? Sedangkan musafir-musafir ni satu kelonggaran syarak dah wik dia tu. Jawabnya tak leh. Kalau musafir dengan musafir tak leh. Tengok. Ya.
Jangan dah jalan lagu tu tak ime lama berdosa. Tak ime kata kalau mu pandai tak apa. Pandai ke mana? Bata poso dulu. Ha. Buka poso dululah, buka poso dulu pasal apa? Sebab ia tu harus dah. Syarat benar we dia buka poso dah. Tapi oleh kerana mu bodoh, taknya buka poso we. Nyegim sap nyegi wak kerja benda tu sup dalam duk keadaan tu, dalam keadaan poso tu. Ah jawabnya kena. Kena kafarah. Ha ni bodoh kira pak letih juga we dah. Ha bodoh kira tu. Wal hasyarat benawid dah. Faman kana maridan aw ala safarin. Tengok tu, sebut soreh situ. Kalau mung tu sakit ataupun safir, tak apa. Hari tu buka puasa boleh, lepas tu nanti bayar semula. Tengok syarat wi kelonggaran buka api hijau terus gitu. Tapi oleh kerana dia tak pandai, tak adanya buka puasa yang setubuh dengan keadaan puasa. Sudah. Kenalah. Kalau yang buka nanti. Eh. Oh, buka dengan buka tu selalu dah dia. Buka dengan buka tu selalu. Ah, ya buka dengan buka tu selalu dah dia. Mari di poso tu. Mari pada duk poso. Neh. Ai napa tak leh kalau buka muka tu. Pisah telek ai lah setegak deh. Pahaya di segi ilmu kesihatan pun ya tak leh. Dalam keadaan injing kita duk kering kote tu kita nak buka dengan muka tu itu satu mudarat yang akan tipu data tubuh badan kita. Buka dengan muka lain dulu. Ambil hak jalan lalu deh. Ha, kita buka dengan muka lain dulu. Ha gitu. Dan sakit yakni atawa sakit dan mara atawa tu. Habis. Ha dah. Dan jika ia jima 2 hari Ramadan. Lazim atasnya 2 kafarah. Ha pula dah. Dan jika ia seorang yang puasa jima 2 hari Ramadan, yakni di dalam 2 hari bagi bulan Ramadan. Kemarin pun dia setubuh, hari ini pun dia setubuh. Ha. Han ni dah kita tak sedap menikahlah dalam bulan puasa ni weh. Nah, kita kenjak sikit wibil lepas pada habis bulan puasa. Untuk kita nak panggil benda ni tak? Ya jangan kita tahu hukum nikah kahwin saja. Benar-benar hak sakut pak dengan nikah kahwin tu banyak lagi. Ha tengok ni. Kahwin tu ia masuk bulan Ramadan nikah. Pas nikah ni moga dok puasa lama ke puasa moga tu eh. Ha gak. Tahu dah kata benda ni nah halal dah bagi aku kau hanya bahaya tak khabar ingat walha ia ada une-une khas bagi orang puasa bersabit dengan muka tu. Ha tengok ni mari saya pula dah. Dan jika ia seorang puasa jima 2 hari bagi hari Ramadan. Ha kita kata kemarin pun dia jimak, duk hari ni tak, esok pun jimak pula. Jawab bagi jika, lazim atasnya 2 kafarah. Siaplah. Kena bayar 2 kafarah di atas dia. Kafarah untuk hari pertama apa kena, kafarah untuk hari yang kedua apa kena. Pasal apa? Ambil ilat sana. Kerana puasanya puasa tiap-tiap hari itu, ia panggil ibadatun mustaqillah, ibadat yang berasingan. Ha inilah salah satu daripada kaedah Imam Syafi'i kita pakai. Imam Syafi'i kata puasa di dalam bulan Ramadan sebulan ni nak niat sekaligus supaya Imam Malik kata tu aku kurang apa, bukan aku nak batal hak dia. Tapi aku kurang nampak sikit.
Pasal apa? Ha, sahabat dia kata, poso hari ni, untuk hari ni, hak esok, untuk esok, hak lusa, untuk lusa, gak bila berasing-asing dengan itu, ha, kena niat suku, dia kata. Nak niat sekaligus tak boleh. Ha, tu tu. Nak wayak tak tajak akal Imam Syafi'i. Imam Malik kata, dah suku-suku pun dah mari dalam bentuk ketulah kok, pakai madrasah tak apa dah. Ha. Lepas tu cuba kita buat panduan secara bodoh-bodoh kita ada. Halo siapa tu weh? Laik siapa kira tu? Ha. Hanilah dia mau kata kalaulah Imam Syafi'i ini tak taksiskan satu mazhab, maka tak leh kita nak tengok orang buat ibadat secara cuma. Ada ulama kecek lagu tu. Sekiranya kalau Imam Syafi'i Muhammad bin Idris ni tidak mengasaskan satu mazhab, dia kata, maka tak leh lah kita nak tengok orang buat amal ibadat secara cuma, tak ada dah tahniah ni. Tengok. Bukan yang kata tu nak ta'asuk kepada mazhab Syafi'i. Dah, nak ayat tadi ya ni puas hati. Puas hati. Nah, walah tu. Lazim di atas dia tu dua kafara. Pasal apa? Wa ilak situ sikit boleh. Kerana bahawa so. Wah itu. Kerana bahawa so. Poso pada tiap-tiap hari itu awak itu kerana bawa poso pada tiap-tiap hari itu ibadat yang berasing-asing. Ha, ibadat yang berasing-asing. Maka tiada boleh masuk. Maka tiada boleh masuk. Salah satu daripada keduanya. Pada yang lain. Maka tiada boleh masuk salah satu daripada keduanya. Pada yang lain. Ha, tu Syekh Ramli cakap di dalam Nihayatil Muhtaj muka 233 juzuk yang ketiga. Tu ilak dia. Dia kata kerana puasanya puasa-puasa tu ibadatun mustaqillatun. Ibadah yang berasing-asing. Puasa hak utuh hari ni, hak kita niat hari ni, hak terpakai hari ni. Hak esok, hak esok utuh esok. Ha, gak bila dia tu ibadat hak yang bersuku arah berasing eh, maka denda dia pun gotu sepatu juga. Denda dia dah. Denda dia pun yang mai suku-suku juga. Denda untuk kita mengenak hari ni, hak kena utuh hak hari ni. Denda hak kita mengenak hak utuh hari lain pun nak, hak kena hak utuh hari ni. Ha ni Syekh Ramli bercakap di dalam kitab Nihayatul Muhtaj. Ha, muka surat 233 juzuk yang ketiga. Dan tiga hari dan tiga hari ni atas pada kata dua. Dan jika jima ia seorang poso tu tiga hari, jawab bagi jika iktibata lazim atasnya tiga kafarah. Kena bayarnya tiga kafarah. Nah, dan demikianlah. Apa makna demikianlah? Yani kalau dia jima 4 hari kena bayar 4 kafarah. Kalau dia jima 7 hari kena bayar 7 kafarah. Ha, wahakaza mukatalah. Nah, artinya setiap kali dia berlaku setubuh di dalam bulan Ramadan ni,
kena bayar di atas dia tu, kena di atas dia tu dua kali. Nombor satu kena qada, nombor duanya kena denda. Nah, ha, denda tu lah ke mana? Qada tak kena bayar dah. Denda ni mengikut tertib dia. Kalau dia kuasa merdeka, dia kena merdeka. Kalau dia tak kuasa merdeka mu, maka dia kena puasa 2 bulan turut-turut. Kalau dia tak mampu lagi nak puasa 2 bulan turut-turut, maka dia kena pergi makan pada 60 orang pakai miskin, tiap-tiap seorang tu secukup. Ha, tu. Jadi, berapa hari hak dia berlaku mengenak puasa dia tu dengan muka sana, kena. Kena. Kalau dia mengenak 10 hari, 10 kafarah kena tadi. Ha, sahabat tu lah, mereka kata, mulai sekali boleh puasa ni kan dia. Kita tak sedap main ke rumah sangat lah. Nah, kita tak sedap main ke rumah lah. Kalau boleh ke, kita buat tikas bidik, batas suti tu baik, hidup dangan kita benar. Bayar kat lagu tu duduk pun sedap. Lepas tu, buat wasabah suluh duduk tangan. Allah, waktu tu kot comel sangat lah. Klik-klik, mari dekat nak buka puasa. Kalau duduk rumah, tak ada waktu ni. Bini nak suhu kunyah pun mecok murih bini. Dia kata, ha? Bini yang terbaik, tuluh kunyo setam. Mata ni tak kerti, mu tahu dah tak aku puasa ni. Bini jawab tambah pun puasa juga. Ha, dia main-main belaga mulut lagu tu, lama makan apa tak ada pasal. Lalu tu kalau orang yang hak pakai panggil pesen tu, tu baik hidup benar seorang cara dia. Bini pun sudah kata apa? Nampak dah? Ha, jadi tak, ia tak tahu kalau ngarai betul tu. Eh. Oh. Ya demo dulu ni ya tak bah dia tak kelahi tadi. Oh. Sedek kalau kita kira Imam Malik tok guru dia. Nah, tok guru dia Imam Malik. Nah. Imam Malik sebagai tok guru, dia sebagai anak murid. Nah. Tapi oleh kerana tajam akal hak ya Allah Taala wik dia ni, jadi nampaknya fikiran dia tu melakahi bagi fikiran tok guru. Eh biasa je benda tu. Cuma hak dia jaga benar-benarnya apa? Dia tidak menyalahkan tok guru dia. Hak tu dia beringat sungguh. Dia beringat benar-benar hak tu. Dia tak menyalahkan tok guru dia. Pasal apa? Kerana ilham Allah Ta'ala bersabit dengan ilmu ni tak sama. Tak sama, dia pergi situ. Lepas balik Imam Malik pun dia tak kritik anak murid dia. Eh, satu ketika Imam Malik kata, man arada bil ilmin nafis fa'alaihi bibni Idris. Aukan maka, siapa-siapa dia nak mengaji ilmu hak bersih gomaha, maka minta mu kena pergi mengaji di anak jatah bagi Idris. Siapa dia anak jatah bagi Idris? Iaitulah Imam Syafi'i. Gok kawan tu pergi minta. Anak murid Imam Malik, hok debe-debe tu pergi minta nak mengaji. Ay, Imam Syafi'i kata nak mengaji apa di aku? Aku tak pandai. Muduk mengaji tu, kudah pasal apa nak mengaji di akunya? Budak tu jawab kata, dah. Tok guru peralah suruh hamba, suruh hamba mari mengaji sini. Oh gitu ke? Nah. Ha, Imam Syafi'i jawab katakan, wa ana kazalik li annahu talmizu Malik. Aku yang boleh jadi begini ni kerana aku mengaji dia. Aku anak murid dia pasal tu boleh jadi gini ni. Ha tengok. Oh dia tak deraka waktu dengan tok guru eh. Dengan tok guru ni gak dia pegang terik mengening. Dia tak ada pesen kata, ah, tok guru pun boleh masuk dengan aku. Dia tak betul sunnah Nabi. Tak ada pesen tu. Dia tak kecek mula lagu tu. Telitah mari dalam pala pun tak ada lagu tu. Dia kata, ha, kita lain sikit ni. Ha, tok guru pun dia salah pun masuk dengan aku. Tengok. Walah kita kena wabuta dengan dia je. Dia kata, ha, tak kata, Datuk Guru dia salah pun, kita minta rajak kelik. Ha?
Lepas tu orang kata, dah aku nak rajak kelik pun takut mu salah kan? Dah dah, tak kira dah. Ha? Tok Guru pun dah salah, sudah kau. Jadi kecek lagu tu boleh, tapi kasar dia panggil. Kasar kecek lagu tu. Tak ada apa dia. Tak ada apa. Dia panggil ijtihad masing-masing. Cuma jangan duk batal hak orang. Ha, hak tu kena jaga. Lebih-lebih lagi orang tu Tok Guru kita pula. Ha, hak tu kena jaga benar-benar. Ada seorang Tok Guru kita duduk mengaji dah. Ayo murih pada satu anak murid. Murih sungguh. Pak kita kata babo duduk murih apa dia? Sebab kalau babo murih dia tak jadi punahlah ilmu dia. Punah tak pakai apa ya tu. Jadi saya juga ia ni seorang budak bijak bila Tok Guru murih ni pakai utuh lah dah. Ya Tok Guru ni satu karamah tu hewi ke dia, mulut ia masih kalau sabit anak murid. Jangan terbaik lah, jangan terbaik. Nah, tu hewi hak tu kelebihan khas bagi dia. Lepas dia jawab antara ni, dia kata aku salah. Ha, jawab lelik nak murih lagi. Dia kata aku salah. Pak kita pergi kecek dia, mu kena pergi minta maaf dia. Belum ada yang mati, mu kena minta maaf. Tak boleh, kata, tak boleh, tak boleh. Banyak dah aku duk tengok saya-saya kubur, banyak utuh habis kalau punah tu. Tak jam lagi minta maaf. Hak tu masuk dalam salah kedok dah. Kalau balik kita nak cuma ada. Tok Guru kata mu ni kena ambil anakku. Ku tak will, aku tak lepas pergi kelas. Kita sanggup ambil. Kita sanggup ambil. Lepas tu kita pakai pergi sekerak jalan tu kita pergi minta maaf dia. Tok Guru mu ni tak boleh pergi. Kenapa tak boleh pergi? Masa tak masuk nak jadi menantu Tok Guru ni. Amo nak minta pecak sini boleh tak? We ada bahasa gitu. Dah gitu. We ada cara bahasa dia panggil. Pahaya pun nak keras taruh mana sangat. Dia kita pandai mengendoh, dia kita pandai apa dia. Nak keras taruh mana. Moga ia pun Malaysia pun kita juga. Klik pada kitab kita. Jadi nak wayak kata, syarok dia tarik tali kerakung. Dia tarik tali terik situ. Faham tak tu? Maknanya kalau mu tu kena puasa bulan Ramadan dengan dua hari dalam bentuk ketis tubuh tak ni, maka kena dua kafarah. Kalau tiga kena tiga, kalau empat kena empat. Oh, nyanyuk tak tahu puasa tak ada kena mula lagi dah. Tapi jangan buatlah. Deh, jangan buat. Hey, patut so lagi hot. Pidiah tak payah, pidiah so lagi. Ya kafarah dah balik ke dua tiga ni ya. Jangan tukar pidiah dengan kafarah. Kafarah ni hot kita duduk mengaji ni. Nah habis dah tajuk ya ni, habis dah hari ni ni. Deh, patut so lagi tak payah tu fidyah tu saw. Tu fidyah tu fauti saw. Nak ngaji tak payah. Jadi hundur klik sikit. Syarok ia tarik tali terik mengening bersabik dengan kenak puasa di dalam bulan Ramadan dengan jimak isteri. Kalau kenak tiga kali, tiga hari, maka kena tiga kafarah. Kalau kenak tujuh kat tujuh hari, kena tujuh kafarah. Lepas tu Syekh Ramli dia buat lolok, buat bahah, buat masalah. Dalam kitab ni hayah, Syekh Ramli kata, kalau lagu tu nyanyo, nyanyo hok mana hok pak nyanyo dengan mulai. Syekh Ramli kata ni sebuah pada kita hok pala ne pala tujuh ni tak apalah. Sebab apa? Nafsu kita tu kalau sebulan sekali pun tak apa dah dah. 15 hari sekali duk konung dah kita ni. Nisbah orang hak pala 20 turun kot ni. Ha. Nampak dah? Ni ulama tolong kecek wik kita. Orang hak akar dia tu 30 turun kot ni.
baik pada jatah, baik pada betina. Lepas tu orang tu hak nafsu dia tu naik ke 102 tu. Hak betina pun 100, hak jatah pun 100. Ini sebuah pada benda-benda tu nyanyo. Napa dah tu? Ya ni kalau setubuh hak balik tengah hari Ramadan pun kalau so tak kenyang, ya kena 5 kali baru kenyang. Kita buh itulah. Kita buh itu. Ada yang lagu tu dah. Ha. Ya hak ulama dok kecek ni hak ada lah ni. Ada apa macam tu yang kata. Kalau itu nisbah pada demo tu, ai takut nyanyo apa. Ha. So. Nah. Jadi ia setubuh. Hari ini pun setubuh. Ha, esok pun tak boleh. Ia jadi penik palo, ia jadi naik palo, jadi keriak. Bukan-bukan nak gila. Wey. Malah tak jadi. Buat tengah hari jadi lalu. Kita buat itu dah. Ha, terpaksa esok kena setubuh pula. Kena tahaya dua kafarah. Nah. Ha, itu dia. Ha, wahakaza lusa kau duduk beberapa hari pun jadi pesan itu dia. Malah tak apa. Tengah hari jadi tengah hari. Ha, nak buat lahan ni kata. Ih, Syekh Ramli kata nisbah pada demo tu nyanyo. Apa dah tu? Eh? Nak buat lahan dah weh. Nak pakai air kak kayu. Ayah pun saya juga. Nak turun nafsu dia tu. Dia kata. Ha, ha, tanda sikit situ. Tanda situ. Nah. Dan demikianlah tanda situ. Dan demikianlah. Dan mengikut pendapat yang asah. Ha. Tanda itu. Dan mengikut pendapat yang asah di dalam mazhab Imam Syafi'i. Bahwasanya harus bagi seorang. Bahwasanya harus bagi seorang berpaling daripada poso, berpaling daripada poso. Ah, patut tafsir. Ya ani tukar. Nampak itu. Ya ani tukar. Kepada memberi makan, kepada memberi makan ...60 fakir atau miskin. Ha. Dari kerana bersangat tak ingin ia dan kuat nafsunya kepada setubuh. Intaha dalam Nihayatul Muhtaj muka surat 235. Ingat tu je. Ha. Gerti tak? Ha ni nak waya tak? Ruai hak yang ulama fiqh ni. Bukan saat ni je dah bahas kata kalau kita tu kena 3 hari 3 kafarah. 2 hari 2 kafarah, 5 hari 5 kafarah. Tak boleh kira kaedah tu. Ha baik. Jadi hak tu tak ada kelonggaran. Betul kafarah tu tak ada longgar langsung. 2 hari 2 kafarah, 3 hari 3 kafarah, 4 hari 4 kafarah. Tak ada longgar betul tu.
Cumanya syarat pergi pelonggar betul ni weh. Syarat pergi pelonggar betul ni, tapi bukan semua orang nak juga. Ha. Dia kata kan? Dia kata dan mengikut pendapat yang asah di dalam mazhab imam kita Syafi'i. Nah, mengikut al-asahu. Al-asahu ni hak molek dah. Hak mau tamak lah kita kata gitu. Di dalam mazhab Syafi'inya harus bagi seorang itu berpaling daripada puasa kepada beri makan 10 orang pakai miskin. Apa makna berpaling? Yang ni kita tukar. Ya asal dianya kafarah ya 3 ke. Okay? Merdeka hamba mukmin tak ada dah situ. Gak hododonya 2 jelah. Wa ema puasa 2 bulan turut-turut, wa ema wi makan pada 90 orang pakai atau miskin. Hak 2 tu hak hododo sinilah ninya. Merdeka nak pergi cari di mana hamba tak ada. Dah dah kita. Ha baik. Kalau itu dia kata harus bagi seorang itu tukar. Tukarlah mana? Dia tak si ambil kafarah hak mari dalam bentuk puasa 2 bulan turut-turut. Dia nak tukar hak tu nak pergi ambilnya we makan pada 90 orang pakai miskin. Boleh. Boleh. Tapi boleh tu bagi siapa? Ha jaga jaga. Boleh tu bukan semua dah. Boleh tu bagi seorang yang bersangat tak ingin kepada setubuh. Ha li syiddatil ulmah dia panggil. Orang ning ni dah. Ya ni tak leh buku setubuh ni. Allah tuhewi nafsu dia nya luar-luar biasa. Dah gitu. Ya setubuh ya ni sepas maya juga kena buat kerja anak hari. Nafsu dia pesen tu. Kena buat kerja nak hari, nak hari, nak hari. Kalau tak buat lagu tu, jadi satu penyakit lah tahdiah ni. Haa, gok nisbah pada lima tu. Kalaulah kita kemah, kita tetap kata, mung kena bayar kafarah. Kena gapo weh. Haa, bojo jawab kena gapo. Merdeka tak ada dah pak kita ni, kena gapo. Ia kena puasa 2 bulan, 2 bulan, 2 bulan, 2 bulan. Bila lagi hari yang mengenak apa hari? Sehari ia kena denda 2 bulan puasa. Ah, padah lagu tu bila nak habis. Kena boleh 7 hari ke? Setahun 4 bulan. Kena dah. Ha? Kena boleh boleh 3 kali, 3 kali setubuh. Ia kena puasa 9 bulan. Setengah tahun dah. Tak kena buat apa lah tu. Ha, lalu tu mengikut ijtihad bagi imam kita Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Imam Syafi'i kata nisbah pada demo tu. Bukan semua lah kita nak pergi pakar tak boleh kita. Kita habisnya 10 hari sekali tak boleh nak kiyah tak kena tu. Nisbah pada demo tu. Nisbah pada demo tu dia kata harus dia tukar. Ha, harus ya tukar. Tukarlah nak. Tak sah puasa. Tak sah puasa. Sebab kalau puasa, kalau dia merusak ke 3 hari kena 9 bulan. 9 bulan setengah tahun lah. Tak kena buat apa. Kena bayar 9 bulan, kena denda 9 bulan. Moga sekali 2 bulan ke. Puasa dah. Pak kena 3 kali 9 bulan. 4 kali 8 bulan. Ah, lagu tu imej Syafi'i kata padamu pada kena bayar puasa tu. Ah, lalu tu dia kata kalau gi terik situ nanti berlaku masyaqqatun syadidah, berlaku payahan yang teruk di atas kawasan ni. Pah ya nafsu-nafsu ni benda hak terbeak semula jadi yang nak gi buatlah mana dia tahu lagu tu dia. Dah gitu. Ha, lalu tu mengikut ijtihad Imam Syafi'i nisbah pada demo tu. Jaga molek tu. Nisbah pada demo tu tu lahul udulu. Dia kata, harus bagi dia tu berpaling. Apa mana berpaling? Ya ni tu kata tukar. Tukar. Tukarlah mana? Hak sepatutnya oleh kerana merdeka tak ada dah dah. Ya kena puasa. Ah, puasa teruklah tu.
teruklah tu, pahaya ni kena subuh nak hari, kita kata gitu. Teruklah tu. Abang buka puasa dulu lah. Kita wakli kot tu dah. Dok ulama yang tak pergi kot tu, kot tu tak kena pakai cek dah. Nah. Ha, jadi dia kata harus bagi dia tu berpaling, yakni tukar daripada puasa dua bulan berturut-turut, dia ambilnya we makan pada 90 orang okay, pakai meskin. Rengis sikit orang tu. Mereka tu, mereka tu. Tukar-tukar dia panggil. Eh, faham mulai dah tu? Faham dah tu? Boleh, boleh. Buat lagu tu boleh. Mana tukar, puasa tak sah. Sebab puasa tu berlaku masyakotun syadidah. Teruk puasa. Ha, lalu tu haruh bagi dia tu. Haruh bagi dia masa ni, tukar. Tukar ambil hak mana? Ambil hak rengis pada tu. Ha, lama buat orang buka pintu lagu tu, kita buat lagu tu, tak leh. Dia wayak dah. Lahu. Haruh tu lahu, bagi orang tu je. Kita tak leh. Nak ingat molek, kita tak leh. Dia duduk kecek orang tu. Apa hukum kalau dia tu buka puasa dulu? Haa. Hukum dia? Hukum dia tu berdosa besar. Allah. Eh, minta Tuhan jauh buat kita ni dah. Dia tanya kata, eh, kawan ni, ni nafsu dia tu kuat dah. Oh, jadi sebulan dia buka puasa semua. Buka puasa hari ni pun buka, esok pun buka. Ha, takut pun tak saya puasa apa. Dah, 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 kita nak puasa je kata. Tapi tak boleh, oh, sabar. Tak boleh, tak boleh. Sudahlah dah. Hukum ialah mana weh. Kita jawab hukum dia nya tak leh. Nak buka puasa tu tak leh. Jadi dia buka puasa lagu tu tu, dia panggil dia tu mengenakkan benda fardu. Salah satu daripada dosa besarnya kita mengenakkan benda fardu. Tak leh. Nah, lepas tu ada orang lagu tu dia panggil ada dalam bentuk kanade lah. Dia kata ke? An-nadiru wujuduhu kal ma'dum fala yubna alaihil hukmu. Mari keadaan tu pakar. Tak boleh. Nak anda pakar tak boleh. Tak boleh. Mana dosa juga. Nah, dosa juga. Kita minta jangan ada orang lagu tu deh. Ha, nampak dah tu dah? Paham dah tu? Jadi, maknanya boleh bagi demo saat ni. Kalau ada orang hope situ tu dia setubuh nak hari nak hari nak hari, kalaulah dia nak bayar kafarah dalam bentuk kain puasa nanti nyanyo tah dia. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i pendapat yang asahnya lahul udulu anis saumi ilal it'am kata Syekh Ramli. Haruh bagi dia tu berpaling yakni tukar daripada puasa dia ambil makan. We makan pada 90 orang pakai meskin, tiap-tiap sehari secupak. Hak tu rengeh sikit. Ambil hak tu, ambil hak tu. Tapi ambil hak tu tu bagi siapa? Ha, jaga molek tu. Bagi orang saat ni. Orang mana? Orang hak bersangat teringin kepada setubuh dan jimak. Nah, ha, dia ni tak boleh sunyi mana daripada setubuh dan jimak. Kalau sunyi benda tu, nanti bawa pada jadi satu penyakit yang mudarat pada tubuh badan dia. Ha, tu dia. Ha, tak apa. Tubuh. Lepas tu nanti bayar kafarah. Bayar kafarah hak mana? Tukar, tukar. Daripada hak berat, ambil hak ringan sikit. Nampak tak? Ini salah satu daripada ruksatum minasyari. Dalam pendapat al-asah bagi mazhab imam kita Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Ya. Ya, perkara ini bagi orang yang belum berdoa, dia ngerti paham lalu itu ugang pun. Ya, dari jalan dia kata ia terdekat. Ya, ya, ya. Ini orang yang tak tahu, oh, ia berlaku lah, ya, kalau gila. Allah tak tahu apa dah. Cuma dia tahu nak bining je. Ha, dia tahu nak bining. Lepas tu kalau kita tanya pula, hey, dek ni nak bining buat apa ni? Ha, dia kata kita tak rok buat kerja sore. Dah. Lepas tu tanya hak seorang lain, dek nak bini buat apa ni? Ha, kita ni tak leh kalau tak bini takut nak jadi punah. Kita tak leh dengan muka tu.
Nah. Lepas tu tanya hak lain pula, adik ni nak bini apa ni? Orang tua suruh bini. Jadi jawab pai lagu tu tu tak ada sikit habuk sesen nak gi hak kau tanya sat ni. Nah, tak ada tu. Ha, maka kita paling bimbinglah nisbah pada pasang itu, takut-takut berlaku benda ni dengan keadaan tua tak tahu. Situ dah maknalah. Ha, jawabnya ya. Kalau dia terdepok dengan benda ni di dalam keadaan tua tak tahu tu, dia panggil benda ni ni lekaklah di atas batas tekok dia. Pasal apa? Kerana tak tahu dia tu, dia panggil tak tahu yang tidak dimaaf oleh syarak. Tak masuk di dalam kata jahil yang ma'zurun fi syarak. Jahil hak yang diuzurkan pada syarak. Pasal apa? Jahil dia tapi tak tak ngaji sedekah tok guru tu dalam ni. Bapa mu tak tanya, bapa mu tak pergi mengaji bererti bab ni. Ha tu sabitlah dia. Sabitlah dia. Nah, ha, tidak dia uzurkan. Mana kena? Dok sakut situlah. Dok sakut. Iya, jawabnya iya. Ya amalan fardu ni ya sakut haji bawa mati weh. Supaya mudah ayat sama buku kita tak semaya dah weh. Duklah lama mana pun dah sakut situ. Selagi mana kita tak kodong, lekat situ lah. Nak pelepas tak boleh. Kecuali kita kodong. Kodong. Buasa kata habis dah aku ni. Semaya kodong dah tak habis dah ni. Semaya kodong wajib dah aku ni. Buasa lagu tu. Buasa tu hilah pula dah tu. Tengah kata syarat berasa tu ai bil yakin. Kena yakin kata tak ada. Ai setengah kata dak berasa kata habis tu walau bi tariqi zanni tak apa dah. Ha engkau serupa amalan fardu dak situ belaka. Ya benda hak fardu ni tak gugur. Ya tak gugur, tak gugur tekan dan syarak kalau mari dalam bentuk ke fardu nak pelepas tak leh dah. Nak pelepas tak leh. Ha ya dah. Saya hak amal tanya tadi, dia bersakut dan rasa kawan saya Pak Yudhu. Jangan dah handai kata email sangat. Allah, kamu tak ngaji pun sakut dengan email. Ya dia doyat dah, lepas dah tahdianya. Tu email kata, Pak Mu ni nak bini paling-paling kurang, mari kerusuh di majlis dulu. Dia ayat semua tu tak itu dia. Itu dah lah. Ha. Hai, puakmu ni baik pada jantan nak bini, hak tina kalau nak belaki pergi kerusuh di majlis dulu. Pak ya kata, hai, dah reti habis ke kerusuh ni di majlis sehari. Kok tu pula dah dak cari tak mau mari nya. Tak apalah tak ada reti habis pun, reti mati ke dah. Patu mu klik pergi cari rumahlah. Ha tu. Jadi nampak lepas dah ngaya tu wei. Lepas dah. Lepas dah ngaya. Mana taksi di atas tu lah. Taksi di atas dia tu lah. Haa. Ingat deh. Hai. Payah juga rukun nak bini belaki ni weh. Haa. Kalau suka orang weh tak dia sangat saya wujud tu. Tapi dia tak tahu. Kata dia makai dulu. Oh. Tapi makai tu sebenarnya dia niat kot tu dah. Ya. Jadi hak tu dah tulut jawab kata kalulah. Ya tak leh semata dah. Ya mengenak amal fardu ni masuk dalam al-kabair. Masuk dalam dosa besar. Nah, walaupun dia tu terpaksa kalau tak buat lagu tu nanti jadi nak bawa pada mudarat bab lain pula. Sekali pun begitu tak leh. Jadi kalau kita duduk lagu tu dia tanya gini, kawet tu dia orang nafsu tinggi berdakwah. Dia kena buat kerja muka tu, katalah kita tahu 2 hari sekali ke 6 hari tu tak boleh juga dah. 2 hari sekali ke 3 hari sekali ke, pasti ingat molek lah. Dia kalau kita dah penting pada benda tu, dia panggil bini kita tu lah bunuh kita. Tapi bunuh dengan jalan liku dia panggil. Kena ingat molek weh, hey fok, hamnatai tu gagal. Nah gitu. Amur ayat dah ni 12 penyakit tu hewi.
Bila dah ni? Ada tanda dakwa ni? Ha? Dua belah penyakit lah kita. Dua belah penyakit Allah Ta'ala akan tipu datang orang. Hak berakhir dakwah muka tu. Agak ia panggil, bini-bini kita tu ingat. Satu segi, ialah orang bunuh kita, ia panggil. Tapi bunuh dengan jalan liku. Bukan bunuh kau tak pedak. Haa, salah. Tak usah tak kacau sangat lah. Agak ia tanya kata, kawan ni terpaksa ia kena buat kerjanya dua hari sekali. Lazim bagi dia lagu tu. Lepas tu dia nya, nak buka puasa kerana duduk lagi pada kafarah ni. Nah, setiap kali nak buat kerja, buka puasa dulu. Setiap kali nak buat kerja, buka puasa lagi, buka puasa. Tanya kata, boleh ke tak lagu tu? Nak jawab. Ini minal kabairi, setengah pada dosa besar. Kalau sunat tak apa, kalau fardu tak boleh. Enggak bila tak boleh, nak buat lagu mana? Weh? Nak buat lagu mana? Ha, tak usah kena buat kerja dengan puasa gitu. Ah, buat kerja dengan puasa nyanyo kita nak merdeka tak ada dah lah ni dah. Hanya kena puasa dua bulan, dua bulan, dua bulan, dua bulan. Ambil kaedah kat sana. Hak Syekh Ramli cakap dalam kitab ni hayah ni ambil kaedah tu pakar. Ni bukan menak suruh. Nama kata mau suruh pula. Nisbah pada orang tu. Tu yang ada sana ni kan. Nisbah pada orang tu lahul udulu anis saumi ilal it'am. Syekh Ramli kata harus bagi dia tu tukar daripada puasa dua bulan turuk-turuk pergi pada we makan 90 orang pakai meskin. Siapa syiddatil ulmah kerana dia ni bersangat tabdo'ah pada muka tu harus bagi dia buat gitu. Ambil hati lah, ambil kada tu pakai. Jangan hidup mengenak puasa lama nak jadi wali tak alih pula kan. Haa, dia berkekal banyak tu. Ya ada anak betina tu, hidup mengenak puasa hari-hari. Katalah gitu. Akhirnya, dia panggil dia tu jadi pasik dengan tamitik pula dah. Haa, terjejah deknum pula dah. Haa, lalu tu ambil hati ni. Haa, inilah satu ni, satu rahmat dah. Mujalah kita ni ada ulama ni. Kita kena terima kasih yang banyak-banyak fajazahumullah khairal jazak bagi ulama yang tolong wi jalan-jalan kelonggar kita. Tu dia. Hei, saat ni tubik terima kasih. Molek selitah hari tak ini. Boleh tak fok-fok kita kalau ni kecek luar tajuk sikit eh. Boleh tak fok-fok kita ngaji hitlasa ni kita tukar. Kita tukar. Ha, kita tukar tak usah kata terima kasih. Nah. Ha, molek tak ni tu baik pati tatah mari. Ambo baca di dalam kitab Syarah Yaqutun Nafis. Tak ingat muka ni. Nah. Ia kata kalau orang wi apa-apa kita, kita kata terima kasih ha, terima kasih. Hak tu ia kata fala sawabalah. Perkataan lagu tu tu tak ada pahala. Ai rugi juga weh. Eh siapa letak lagu tu eh? Siapa letak lagu tu? Tak ada pahala betul perkataan tu, betul yawi tu boleh pahala lah. Kita ni dah ha, terima kasih, terima kasih. Eh lepas tu kita terima kasih. Terima kasih nah, terima kasih nah. Pas kita nak kata kan nah. Nak terima kasih ya teh nak katakan lah. Ha, boleh jawab. Eh? Dah, ya kata, ya terima kasih. Mana mana kok mana kalau kita nak takdir terkik ya. Yani hendaklah aku terima akan kasih kita. Nak takdir kok mana tu? Terima kasih. Terkib berapa? Mutada khobar ke mafu fa'i mahzuf ke berapa tu? Eh, ya jawi pun ya ada nahu cara dia. Ya. Terima kasih lah, terima kasih. Pak kita nak katakan, aku terima lah iya kita. Eh? Ya kata gitu dah. Ha, kita wui dia, terima kasih. Pak kita nak katakan. Ha, kita tersama-sama. Ha.
dalam kitab syarah Al-Yaqutun Nafis. Ia kata kalau kita kata lagu tu tu tak ada pahala. Tak ada pahala. Dia tak ada boleh po. Ha ya, bila tak ada pahala tak boleh po lah dia. Ha tu dia. Hak ia naknya, ha ni nak suruh halik, nak suruh halik. Hak dia naknya, ia suruh kita kata gini. Bila orang wik kita apa-apa, kita kata jazakallahu khairan. Tiga kelimah aja. Halik pada terima kasih dua kelimah. Terima kasih dua kelimah. Ha, lepas tu buat orang wik kita, kita tukar hak tu, kita kata jazakallahu khair. Kata gitu. Jadi dia kata bila kita kata gitu tu, dua cara boleh kita. Nombor satu, kita wi barang demo, dah boleh faloh. Yang keduanya boleh doa demo kita. Allah khair mana gana. Mintalah Allah Taala balas pada engkau ni kebajikan yang sempurna. Masya-Allah comel wei. Supo. Atau jalan taglik mana asyaksu kata gitu eh. Ah bujuh mu eh bunyi sebut ra tu kita jawab tentu mu kena pergi mengaji tu gitu. Dia kata kalau kata terima kasih itu tak ada apa ni, tapi kalau kita kata jazakallah khair itu kita ni dia panggil demo tu telah berdoa bagi kita. Jadi boleh dua kita. Nombor satu boleh faham kita wi. Nombor duanya boleh doa ya bagi kita. Eh? Ah, kita kata alhamdulillah. Eh takut dia terjamah pada alhamdulillah tu dah apa wei. Eh? Kita boya wi kita, kita kata alhamdulillah. Boleh dak? Boleh dak? Kita puji Tuhan dah. Ha, kita puji Tuhan tu bab-bab. Ha, orang kenal Tuhan boleh duduk lagu tu. Tapi terima kasih dia, dia tak sewi kata lagi tak tu. Yusuf gati jazakallah khair kata gitu. Telah membalas akan dikau ni oleh Allah Taala akan kebajikan. Yani kita minta doa, kita orang juga terima barang tu minta doa dia supaya Allah Taala balas dia tu kebajikan yang banyak. Dia panggil kita ni boleh dua. Boleh fala apa yang kita wik dia, boleh doa hak dia mana doa kita. Ha tu dia. Leh. Ha, agak banyak tu gig kita weh. Pai-pai dah masalah mutlak insan ni tu dah. Ha. Jazakallahu khairan. Ha, jazakallahu khairan tu kelima ya hak penuh. Jazakaka tu jadi maf'ul muqaddam, Allah tu jadi fa'il, khairan tu maf'ul yang kedua. Jazakallahu telah membalas akan dikau oleh Allah Subhanahu wa taala khairan akan kebajikan yang banyak. Ia panggil tanwin li taksir. Nah, ya ada tanwin li taklil. Oh tak ada apa. Dah, hak tu kau molek lagi. Tapi kita nak wayak hak tu takut dia nak buat tak leh. Ya panjang. Jazakallahu khairal jaza. Mintalah Allah Ta'ala balas akan dikau tu oleh Allah akan sebaik-baik balas. Hak tu comel lagi. Minta Allah Ta'ala balas kamu ni, ah balas hak paling baik sekali. Allah tu ke perdu takdir tu hai kabul doa dia tamah-tamah di dalam bulan Ramadan ni dah. Sudah cukup bagi kita untuk menau kebajikan. Ha itulah. Ha satu kata dia dan demikianlah. Apa dah tu masalah hamba telah ini dah. Ha jadi mana syarak tak bui kelonggaran untuk dia tu berbuka puasa secara mengenak dulu. Ha hanya ha, dia tak apalah nisbah pada dia tu. Cuma ia bui kelonggar dek nu je. Harus ia tukar. Ha longgar situ. Dan jika ia jima bi berapa kali di dalam satu hari pula dah. Ha tak ada apa duk mengaji buku ni dah lah. Hmm. Ha. Dah.
hukum tu baik lagu ni nawak lah. No dah. Inilah fok-fok muda-muda anak bini mu kena reti benda ni. Mak tidak berdosa lah. Deh. Dan jika ia seorang yang puasa. Jima sani beberapa kali. Tapi berlaku beberapa kali jima tu bila? Takluk situ. Di dalam satu hari. Ha, aku tu. Pukul 9 saat ni pewak kerja. Pukul 11 setelah lagi pewak kerja. Pukul 2 lepas suhu pewak kerja. 3 kali. Ha, orang tu kena bunuh oleh bini dah. Tapi panggil bunuh dengan jalan liku. Nah, umur dia nak jumpa 40. 12 penyakit mari tipu atas dia. Waliyazabilah. Kalau nak hidup lama kena beringat weh. Deh. Ha, ulama buat kajian dah. Ulama buat kajian syiak dah. 12 penyakit, bukan sikit-sikit lah. Kelabu mata, deh. Ha, lenguh habis dia tubuh, lembuk lutut tu je lah belakang tu. Ingat malah. Hei, kena dah lah orang tua buat kajian. Jangan sedap sangat weh, dia kata. Dah gitu. Ha, sedap berdoah ni, ha. Belakang hari nyanyo. Yalah dah tu. Tapi tak apalah wala bagaimana pun une-une dalam mutlak ain tetap ia kena bercakap. Dan jika ia jima beberapa kali di dalam satu hari. Aku tu pula dah. Jawab ianya wajib atasnya atas seorang yang jimuk beberapa kali sana satu kafarah juga. Ha, tengoknya pergi kena situ kena bayar soalnya. Ha, pasal apa tak imam? Tak imam mak kena hai? Pasal apa kena bayar soalnya? Ha, tak imam mak jawab kata ya batal dah. Hak ia berlaku kali yang kedua tu bukan dia puasa dah lah. Dia tak ada puasa dah. Tu. Tu kata, nah, wajib atasnya satu kafarah juga. Patut Syekh Ramli dia royoh di dalam kitab ni hayah. Dia kata, wa in kana li arba'i zaujatin. Tengok. Dan sekalipun berlaku tubuh dia sana itu bagi 4 orang bini. Kena bayar satunya. Dia ada bini 4 orang kawan ni. Dia ada bini 4. Lepas tu dia setubuh hak bini pertama pukul 8 pagi. Setubuh hak bini yang kedua pukul 10. Lepas ada pukul 8. Setubuh bini yang ketiga pukul 2. Setubuh bini yang keempat pukul 4 petang. 4 orang. 4 orang bini yang setubuh hari itu sehari 4 kali. Ha, wajibnya wajib atas dia tu satu kafarah juga. Kena bayar sahnya. Tengok dah. Ha. Wajib di atas dia tu satu kafarah juga. Ah, wak royah situ hak Syekh Ramli sebut dalam kitab nihayah dia. Dan jika ada ia bagi 4 orang isteri sekalipun wak itu. Pak royah itu. Ha, kalau. Kalau nah. Dan jika ada ia setubuh sana, setubuh pada hari itu tu. Ha, bagi 4 orang isteri sekalipun. Ya setubuh 4 orang, ya ada bini 4 orang. Gak wajib di atas dia tu satu kafarah juga. Nah, baik. Ia tanya kata dak hak kita duk kecek ni wajib di atas tu laki ke wajib kedua? Padahal benda sana kadang-kadang ia mari kau kita dulu. Ni duk balah dua tu. Mu mari karuku dulu. Tok laki kata, aku buat ni kerana mu duk karuku dulu. Ha, ha, ha. Nak tahu kata kena tak siapa tu wei. Ha, tadi ya. Ha, ingat molek deh. Deh. Jadi dalam mata minhajut talibin.
Dia cakap gini. Dia kata wal asahhu annal kafaratu alaihi la alaiha. Ha tu. Dan pendapat yang asah ni bahawa kafarah hadap mengaji saat ni wajib alaihi, wajib di atasnya ai ala zauji. Wajib di atas tok laki la alaiha, tidak atasnya yang di atas isteri. Eh, tah dia sabai-sabai weh. Tak ada kena tah dia. Walhayo mai duk haru kita, tapi tah dia tak kena, kena tah kita. Itu mengikut al-asahhu. Dan di situ tu dia tubik dua pandangan lagi. Ni ingat molek. Dia tubik dua pandangan lagi. Mana? Pandangan pertamanya dia kata, wajib di atas tok laki dan wajib di atas isteri. Itu mukabir dia. Wajib itu alaihi wa alaiha. Di atas tok laki pun wajib. Tetapi oleh kerana isteri itu duduk di bawah tanggungjawab tok laki, tok laki itu sebagai mutahammil, orang yang terima piko. Orang yang terima piko. Ha. Maka atas muktada kata dia tu orang terima piko, manakala dia tu capai nak melaksanakan taklif, klik kepada hukum sah. Kena juga tahmung weh. Ya tu payah sedap hai. Supaya terah dah. Terah tu wajib tak ya dah. Tapi oleh kerana ia bini kita, tak apa kita piko. Jamai kita ni ada uzur capai, ya jetak klik asal. Mana mungkin nak bayar diri. Payah tak temen tu? Ha? Ha? Bak kafarah ni pun supaya dia kata. Ha? Ah, hak tu bata dek tu imeh tu sabak ya bata. Dek, bata sabik po. Sabik mu karuku dulu. Ha, kalau kita nak balah cara fekah eh. Mu mai duk karuku. Lalu tu dia kata al asahunya alaihi la alaiha. Mukabil asahnya tubik dua pandang eh. Nah, maknanya kafarah ni wajib di atas di atas tok laki dan wajib di atas isteri. Tapi oleh kerana dia duk jadi bini kita, maka kita ni tolong piko. Ha, kita tolong piko. Baik. Hak mengikut pendapat yang kedua ni, dalam keadaan kita tolong piko bila kita usul capek. Tak kaya jetak klik ke kasar. Jawabnya ya. Ha. Saya takut juga munggu. Sungguh atau tak wajib ada satu peri yang satu ketika nak jetak klik kono. Deh. Ha, tu dia. Dek. Eh? Oh, hak ia puasa tak leh tu. Ia bukan ahli bagi puasa sedia. Dah ada. Nanti qada semula lah. Oh, itu jadi satu masalah tu dah. Ia nak puasa ni, ia puasa dua bulan turut-turut, ia kena puasa dah. Fahyan nak apa turut-turut tak boleh. Ya, orang betina, ia tak penuh masa ya. Ha, ha, ha. Ha, tu kat pergi kau saat ni. Secara, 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 nak lead tak ada roh kan? Mana tukar? Daripada puasa pergi pada itu. Apa ni, it'am. Ha. Ha ha. Yeah. Oh. Eh, pelak-pelak hak luar ni pelak-pelak, hak tak ada kita nak mikir weh dah. Hak kita tak apa kita dah mikir, dah tengok semalam dah kita. Ya kata tok laki duk nak muga tu teh. Bini wajib taat ke dah. Ha, molek tu. Nah. Tok lakinya duk nak muka tu. Mari ha, mari ha. Bini jawab tak ko duk naik ni. Ha, kena bangat ha. Eh, wajib kena taat ke gana weh. Ha. Eh, kalau kita tengok daripada umum hadis la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliqi. Nabi kata tidak ada jenis taat bagi makhluk kerana deraka pada khaliq. Nampak tak leh weh.
tak leh. Bini patisik boleh. Baik, nanti lepas kau puasa tagi. Ha? Kena gitu. Deh, nanti lepas puasa tagi. Tak leh ni, kita duk mengenak puasa amal fardu ni. Patut lagi kata, nanti qadha. Eh, ya qadha ni ya tak sama dah. Sebab mahal dia tu tak ada dah. Tak gitu ke? Qadha ni gil tak tak tapak demo. Nak pergi qadha, nak tak tak tapak Ramadan juga boleh ke lagu tu? Tak ada dah ni. Ha, qadha gil tak gil tak tak tapak demo. Situ lupuk dah satu kelebih. Eh? Ha, jadi, bini takwi tu tak masuk ni deraka. Pakai kita mati situ lalu. Bini dia patisik takwi tu tak masuk dalam deraka pada tok laki. Jadi ya. Hatu jadi mana hak pendapat muka bilul as-sahihnya ya kata bahwasanya kafarah ni la alaihi wa alaiha. Wajib datang tok laki dan wajib datang isteri, tapi oleh kerana isteri tu duduk di bawah tanggungjawab dia, tok laki itu sebagai hamil atau mutahamil, orang hak yang terima tanggung ambil. Ha tu hak pendapat yang kedua tu, ia jadi spek sikit, spek betul nah. Betul kata bila tok laki dia tu tak kuasa nak bayar, ha, maka undang-undang hak kena bayar ni dia tak klik ke dia. Apa ada? Ha tu satu pendapat yang kedua. Dan pendapat yang ketiga dia kata dah, balik bini, balik isteri ni tak ada kena bermula lagi dah. Lucu coh dia. Ha habis kata. Ha, wajib patahnya satu kafarah jua. Deh. Ha habis. Ha itulah buku kafarah. Eh. Lepas tu jangan tukar soal lagi nak mengajinya buku fidyah soal lagi. Hak tadi kafarah. Nah. Ya kafarah ni ya so je sahabat bagi kafarah dah. Eh? Tak itu tak baik. Oh. So je sahabat bagi sahabat yang mewajibkan kafarah ni so je. Iaitulah setubuh isteri di dalam bulan Ramadhan. So tu je. Hak tu lazim kena bayar kafarah. Lepas tu hak mari belakang tu kita nak ngaji pula bab fidyah. Ha, kita singgah situlah balalah. Kita boleh sikit pun kita reti masalah. Summa qala faslun fi fidyati fauti saumil wajib. Eh? Oh, zihar. Ya, ya, ya. Zihar ataupun setubuh. Nah, tu kena bayar kafarah. Wallahu a'lam. Lepas tu demo suruh istihar sikit weh. Demo suruh istihar kata baun ni tu hari tauliah, majlis panggil tu imam tauliah tu dia duk minta surat dan dah minta sumenge untuk nak bantu saudara kita di Turki hak berlaku musibah dah weh. Musibah gempa bombing tu. Lepas tu dia kata tempat dua ni majlis nak pergi. Nah, tempat dua ni majlis nak pergi atas. Nak tagih lah sumenge hak demo duk widah tu. Lalu tu nak perangat pada fok kita ni. Tolong-tolong sahabat ni lagi sekiranya kalau kita ada nak tolong adik-beradik kita di Turki hak tipa dengan musibah ke pawamiwa ni boleh kita tolong sekup sore ke atau pelima kup sore nah, hatta mari tak imam sungguh apa tu hatta mari majlis tepat dua ni dia mau nak pergi hatta sumengah.